Dik, abang nak salin IC adik boleh tak? Abang nak buat apa? Ha, itulah abang nak bagi duit sikit kat adik. Tapi itulah perlukan salinan IC adik. Boleh tak? Nahlah. Stop! Jangan bagi IC korang kepada sesiapa yang tidak dikenali ataupun sekalipun diperlukan salinan IC untuk pengesan urusan tertentu. Jangan bagi begitu sahaja. Ini kerana ianya boleh disalahgunakan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Jadi, kalau kita nak bagi salinan IC untuk urusan tertentu, macam mana? Alah, senang je. Gunakan kaedah palang. Kaedah palang? Salah tu. Kaedah palang ni ada dua cara, iaitu secara digital ataupun manual. Apa kepentingan kaedah palang ni? Pertama, mengelakkan maklumat diri daripada disalahguna oleh pihak tidak bertanggungjawab. Kedua, mengelakkan diri daripada diduplikasi. Ketiga, menghindari diri daripada mendaftar mana-mana skim pinjaman dan sebagainya. Empat, mengurangkan risiko daripada terjebak dengan hutang yang tidak pernah dibuat. Jadi, kalau kita nak bagi salinan IC untuk urusan tertentu, macam mana? Mari sini aku explain. Kaedah palang secara manual. Setelah salinan IC dicetak, buat dua palang lurus di sebelah kiri IC. Selepas itu, tulis apa tujuan ataupun urusan IC tersebut digunakan di antara tengah-tengah palang dibuat tadi. Kaedah palang secara digital. Sekiranya korang semua ingin memuat naik secara digital, bolehlah menggunakan aplikasi seperti Microsoft Word, PowerPoint atau mana-mana aplikasi yang lebih mudah. Macam saya dah pro dah guna Word. Lagi mudah sebenarnya pakai Word. Tapi nak guna PowerPoint pun boleh. Masukkan gambar IC korang kepada aplikasi yang korang pandai guna. Seterusnya, buat dua garisan lurus dan sengitkan seperti yang saya tunjuk ini. Dan letakkan apa kegunaan salinan IC tersebut di tengah-tengah garisan ini. Sebagai contoh, untuk kegunaan kerajaan sahaja. Lepas tu, save as dokumen yang korang perlukan dan hantarkan ke tempat sepatutnya. Jadi, senang je kan? Jadi, palanglah IC korang untuk tujuan yang betul sebelum korang dipalang di sebalik palang besi disebabkan benda yang bukan salah korang pun. Jadi, kalau korang rasa video ini membantu, jangan lupa like, share dan juga follow MySuperTV. Saya Zack and I will see you in the next video. Zazz!